Tadi saya ada tengok satu video daripada sahabat kita lah uh, di mana dia telah memasak kaki buaya. Eh? Orang Iban dia masak kaki buaya. So dekat situ saya baca uh, beberapa komen lebih more kepada uh, kecaman lah yang mengatakan sekian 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 bla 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 bla. So kita ni masih lagi mendarah daging lagi dengan kepercayaan buaya membalas dendam. Maksudnya buaya membalas dendam tu dari segi mistiknya. Tetapi dari segi saintifiknya memang perkara itu terjadi. Uh, Gula kami baru ba dalam ruai kami nya dalam ruai Wai Bini Vlog. Ya, nama tak kapan dua ada Wai Bini. Kaki buaya. Kaki buaya ade ade ade. Buaya ke buaya Wai Bini? Buaya. Ha welcome dulu Wai Bini. Welcome dulu. Ha welcome dulu deh. Sama datang welcome. Ah, YB ni blog ya. YB ni blog. Ah, etiop. Secara insting ya ataupun naluri mana-mana haiwan sekalipun ataupun makhluk hidup mereka memang mempunyai insting itu. Tetapi untuk kepercayaan buaya membalas dendam tujuh keturunan itu sangatlah dangkal dan sangatlah mengarut Bila sains dimistikkan oleh segelintir masyarakat kita ni Dan kita dimomokkan dengan cerita tu daripada dulu lagi Sampailah generasi kita yang sekarang Dan kita terbawa-bawa cerita-cerita yang sangat mengarut ini Tetapi bagi saya itu adalah kepercayaan masing-masing Dan saya sangat menghormati perkara itu Jadi di sini buka minda sahabat-sahabat Jangan melebihkan benda yang tahyul itu Tetapi dari segi sains Buaya memang boleh ingat sebab itu adalah nal naluri dia. Disebabkan itu, kalau sahabat-sahabat telah pun mencederakan buaya itu ataupun cuba menangkap buaya dan jangan tangkap buaya tanpa sebab. Kalau kita bunuh, suruh buaya mati ros. Dia makan dendam kita. Okey, orang tu, aku dah dibunuh manusia untuk cara yang malah Tunggu. Ada masa aku minta minta juga. Tanpa sebab ni, contohnya adalah kita cuba mencederakan buaya itulah. So dia ingat sebenarnya Berbeza pula bagi sahabat kita yang menangkap Di atas ataupun faktor-faktor inilah Misalnya buaya itu sering datang ke pemukiman manusia Ataupun penempatan manusia Di mana manusia sering melakukan aktiviti-aktiviti di kawasan tersebut Jadi buaya ini mesti ditangkap dan dipindahkan Tetapi jika anda mencederakan buaya itu Tak kisahlah apa situasinya sekalipun Kalau sahabat-sahabat cuba mencederakan buaya itu dan buaya itu terlepas itu menjadi satu kesilapan. Dia bukan saja cuba untuk mencederakan orang yang telah mencederakan dia. Malah dia akan mencederakan orang yang berada di sekitar tersebut ataupun orang yang mencari rezeki di kawasan tersebut. Di situlah datangnya kepercayaan buaya membalas dendam dan uh, terbawa-bawa sampai ke tujuh, lapan generasi lah. Secara ilmiah ada yang terdapat pada otak dia itu hippocampus. Hippocampus itu mana-mana hidupan pun mesti ada. Daripada hippocampus itu, daripada mata dia dia ada memori fotografi. Daripada mata dia akan pergi ke memori fotografi dia dia akan ingat anda yang mencederakan dia ataupun orang lain yang mencederakan dia membalas balik apa yang telah orang itu lakukan kepada dia itu secara ilmiah Jadi dari segi mistik benda-benda yang tahu itu perkara itu tidak berlaku sebenarnya dan kalau kita lihat kepada sahabat-sahabat yang suka makanan eksotik eh, contohnya makan buaya lah Benda tu dia tak ada kena mengena pun sebenarnya Dan tak ada sanggup pautnya dengan benda-benda yang mistik itu Tidak akan terjadi benda itu dan banyaklah rakan-rakan uh, kita Selain daripada orang Bumi Putera Misalnya suku yang ada di sini uh, Ada juga bangsa lain uh, yang makan buaya Dan mereka tidak pernah lagi kita dengar mereka dibaham oleh buaya Ya, memanglah mereka tak tak dibaham oleh buaya Sebab mereka bukan nelayan Kebanyakannya nelayan ini adalah Dari, dari suku contoh macam di Sarawak ni dari suku Iban dan juga orang Melayu Atas faktor keselamatan juga Kita tak boleh pandang enteng benda ni Dan kita tak boleh pandang remeh benda ini Dan kita pun sedia maklum Dan jangan pegang pada prinsip Kita tak kacau buaya, buaya tak kacau kita Jadi mereka adalah hidupan liar sebenarnya sahabat-sahabat Hingga hari ini kami belum dapat bukti lagi Itulah hanya perasaan hati hampa kurang kurangnya malah ada bukti tangan kah, kaki kah. Adalah sekarang untuk kita mengejarkan solat kah. Kenapa sering terjadinya serangan buaya ini? Semakin besarnya saiz buaya itu, maka makanannya semakin besarlah. Manusia tu itu dah rezeki bagi dia sebenarnya. Dan untuk dia dapatkan makanan yang besar-besar tu kalau kita tengok kepada ekosistem uh, daripada pemahatian saya ketika saya menerbangkan drone pun Kalau kita tengok secara uh, apa depan-depan kan hutan tu Sebenarnya memang hutan tu besar Hutan bakau ataupun hutan uh, rumbia lah kan Tetapi ketika saya menerbangkan drone Saya lihat ekosistem tu dia dah jadi tak, tak betul Dan takkan ada haiwan yang akan datang ke kawasan tersebut Misalnya rusa ataupun babi hutan lah Saya lihat dari pandangan atas Uh, kiri dan kanan muara sungai ya, uh, Telah pun diratakan Tak lama lagi tempat itu mungkin Akan dibina penempatan misalnya Rumah taman ataupun kedai lah bangunan bagunan kedai Jadi uh, kalau kita nak kata konflik Tempat itu telah pun uh, Berubah sebenarnya tetapi Tidak bagi hidupan liar ni Contohnya macam buaya dan mereka akan uh, Kekal berada di kawasan tersebut Dan akan membiak di kawasan tersebut Yang konfliknya adalah Manusia itu sendiri kalau ada jala yang tersangkut Jangan cuba dapatkan jala yang tersangkut itu Biarlah koyak dan kita beli lain Jangan kita merisikokan diri kita lah Semata-mata jala yang hanya berapa ringgit saja Tetapi ialah kita pun sedia maklum Bukan semua orang itu hidupannya bersederhana Ada yang susah lagi daripada kita Tetapi itu yang ada untuk dia mencari rezeki tadi itu Contohnya macam jala tadi Nak tak nak kena dapatkan juga jala tu tapi, uh, saran saya jangan masuk ke dalam air tu. Tarik saja jala tu, jala boleh jahit. Tak menjadi satu masalah. Ha? Kalau rajin, boleh jahit balik. Jangan cuba turun ke sungai tu ataupun uh, ke air tersebut untuk dapatkan jala kita yang tersangkut tadi. Itu saran saya. Ada satu video yang uh, tular beberapa tahun lepas. Saya rasa 8 ke 9 tahun lah dan video tu telah diambil oleh sahabat kita daripada negara seberang yang mengatakan itu sungai yang terdapat di tempat diorang lah contoh itu Indonesia lah tapi sebenarnya video yang buaya yang kena potong kepala tu itu sebenarnya berlaku di sini sebenarnya iaitu tepatnya di kampung Selampit eh ataupun sungai Selampit jadi diorang dekat sana memang rajin tangkap buaya lah ya, besar buaya ya.

Tiga, 2, 3! 1, 2, 3! 1, 2, 3! Tunggu, tunggu, tunggu. Turun Tangga, tangan, tangan. Dua orang turun Tengga, tangan, tangan dulu. Tidak berani, oh. <Side> Pegang dia, berani. 1, 2, 3! 1, 2, 2, 3!

Kampung Selampit. Jadi video yang tular itu bukan berlaku di Indonesia tetapi berlaku di uh, Malaysia Timur itu tepatnya di Sarawak. Bila saya melihat uh, kepada komen yang telah dilontarkan kepada dua pasangan YouTuber ini ya. Eh, uh, ada yang positif, ada yang negatif komen-komen mereka dekat situlah eh. Jadi saya pada mulanya ingatkan kepercayaan ini Melekat pada orang Sabah dan juga Sarawak lebih-lebih lagi orang Sarawak lah, kan? orang Bumi Putera. Tetapi selepas saya dengar kisah tentang perjanjian uh, Pawang Nong, Pawang Kade, kemudian ada lagi lah beberapa negeri di belah belah Semanjung en kan? ada yang percaya uh, buaya ni tidak mengganggu. Ini saya ambil ya di, uh, di Semanjung sahabat-sahabat, sahabat-sahabat tahu tak? Di Semenanjung, tidak terjadinya serangan buaya itu kerana anda tidak menjala masuk dalam air. Dan banyaklah persepsi-persepsi uh, ataupun mindset dalam fikiran kita tu yang mengatakan buaya di Sarawak itu banyak. Bukan buaya itu banyak. Dan populasi buaya buaya kita di Malaysia ni, uh, di Malaysia Timur dan juga Semenanjung, sebenarnya dia masih balance, masih terkawal lagi orang kata. Bukan masalah buaya di Sarawak itu banyak, buaya di Sabah itu banyak. Bezanya... Sahabat-sahabat yang daripada Semenanjung tak kisahlah mana negeri sekalipun Mana daerah sekalipun sahabat berada Kalau saya tengok video uh, yang tular ke, Selepas banjir eh, Sampai buaya tu berada di uh, sawah pun ada juga kan? Kemudian sering juga terlihat buaya berenang di sekitar Laut ataupun pantai Malah uh, masuk ke ladang kelapa sawit Dan ini laporan yang saya baca ni dah Lama dah 5 ke 6 tahun yang lepas Sampai sekarang masih terjadi lagi So Sarawak ni Dia terjadi serangan buaya Bukan disebabkan populasi buaya itu banyak Bukan Mereka uh, Kalau saya lihat Dan saya pernah rakam Cuma saya tak post Bila saya fikir-fikir balik Saya tak jadi nak post uh, Video orang uh, ketika orang menjala di habitat buaya ni sebenarnya sebab saya jaga uh, profesi dia orang tu. Jadi saya tak post video dia orang tu. Sahabat-sahabat yang berada di Semenanjung tak pernah lagi menjala masuk dalam air. Memang ada orang menjala tetapi menjala ketika air itu sangatlah surut. Ha? Eh? sampai kita nampak dasar dia kan eh? walau macam mana pun kena hati-hati juga eh? bagi sahabat-sahabat yang buat konten uh, dari segi kajian ataupun uh, edukasi tentang haiwan invasif Contohnya ikan pleco, tu lah Ikan bandar raya tu uh, Kena hati-hati Tambah-tambah uh, video tersebut dirakam di sekitar Sungai Lembah Kelang So saya tahu Sungai Lembah Kelang memang buaya banyak dekat situ Maksudnya banyak tu tak adalah sampai 100 ekor dekat sungai tu Adalah kan Tapi memang uh, kita sedia malu situ memang habitat buaya So kena jaga diri dan hati-hati Jangan Uh, terlampau ni sangat ekstrim Ketika kita uh, mengedukasikan orang lain Malah saya sendiri pun Kalau saya masuk ke hutan paya bakau tu Itu pun ketika air surut Kalau air pasang Memang saya takkan masuk ke hutan paya bakau Senang cerita sahabat-sahabat uh, Kenapa tidak terjadinya serangan buaya itu di Semangjung Kerana sahabat-sahabat menjala Tidak seperti mana di Malaysia Timur ni Masuk dalam sungai Sahabat-sahabat uh, ada yang menjala Ada yang menjala kan Tadi itu itu adalah konten yang dilakukan oleh sahabat kita itu adalah untuk mengedukasikan orang sebenarnya tetapi bagi pencari-pencari rezeki ni mereka tidak pernah menjala masuk ke dalam sungai disebabkan itu tidak pernah terjadi ada serangan buaya tetapi sangat jarang serangan buaya ni sahabat-sahabat kalau nak dibandingkan dengan serangan harimau ni bagi saya buaya ni dia punya aura lain dia punya serangan dia kepala hilang Tangan hilang Kadang-kadang tu ketika operasi, operasi sah dilaksanakan Ataupun dijalankan Yang ditemui tu kepala Memang sering terjadi Badan dah takde dah Yang jumpa kepala Betapa ngerinya serangan buaya ni Kalau nak dibandingkan dengan harimau Harimau Sahabat tahu ada yang tahu Mungkin ada yang tak tahulah Harimau biasanya dia akan menyerang dekat bawah ni Buaya ketika mendapat mangsanya Misalnya uh, manusia lah Ketika mangsa dia telah uh, tidak bernyawa lagi, dia akan timbul ke permukaan. Ke permukaan. Jadi, dia kelihat, kelihatan ataupun dilihat seolah-olah dia menunjukkan mangsa dia dan dikatakan dia bangga tunjuk mangsa dia, iaitu manusia itu. Sebenarnya, buaya itu uh, setelah dia membunuh mangsa dia, dan tidak bernyawa Dia akan timbul dan dia akan bawa mangsa dia pergi ke sarang dia Dan kita pun tak tahu sarang dia Dan kadang-kadang tu ketika operasi sah dilaksanakan Ataupun dilakukan Kita tak jangka kawasan tersebut uh, Kalau kita lihat Tak mungkin buaya akan berada di situ Tetapi di situlah mereka berada Berbanding ketika kita masuk dari muara ke muara untuk mencari mangsa Tidak, dia ada sarang dia Banyak lagi kawasan-kawasan habitat buaya di sekitar Bandar Raya Kuching ni tak habis explore lagi pun sebenarnya dan uh, tidak memungkinkan saya untuk pergi le dengan lebih jauh lagi contohnya di belah-belah kapit kan? Eh? contoh atau Sungai Rajang saya masih lagi uh, fokus ke, di kawasan Kuching ni dan kalau kita nak tengok buaya di Sungai Seratok ataupun Sungai Serian contohnya ataupun saya terbang ke Semanjung mungkin saya akan pergi ke Semanjung tu tetapi buat masa ni belum lagi So kita kumpul budget dulu Baru kita akan uh, rancang dan kita plan uh, Kita atur untuk kita uh, Explore Di belas manjung pula kan eh? So sekarang ni apa yang penting Informasi-informasi ataupun data-data yang saya dapat ni Itu yang saya cuba kongsikan Kepada sahabat-sahabat semua Supaya menjadilah lebih pintar lagi Lebih bijak lagi Jangan membuat spekulasi Buaya sungai sekian tak garang Buaya sungai sekian tak garang Come on brother Mereka itu adalah hidupan liar Dan memang pemakan daging pun Baik sahabat Sekian terima kasih